Saya kalau sembahyang Jumaat Masjid ini, saya tak pernah pakai kasut. Saya pakai selipar Jepun. Selipar Jepun ke, selipar Cina ke, selipar India ke, selipar juga lah. Tak pernah saya pakai kasut. Pasal saya tahu kalau saya pakai kasut, balik sekarang saya berpakai kasut ayam. Bukan kaki ayam, kaki manusia, kasut ayam. Maknanya saya jalan barefooted atau putih, tak pakai kasut, tak pakai alat kaki. Dalam satu dia balik. Sebab itulah keselamatan itu penting, tuan-tuan. Jadi kita sebagai ahli yang terpuasa, kita sebagai jemaah, kita bekerjasama dengan pasukan keselamatan. Malam tadi ada orang tanya, pengurusi masjid tanya kepada saya, Ustaz, perlu ke kita buka dewan solat ini daripada waktu zuhur hingga waktu asar? Perlu ke kita buka, Ustaz? Saya kata, kenapa tanya soalan ni? Sebab ada Ustaz cakap kena buka. Selama ni kami kunci, Ustaz. Maknanya lepas sembahyang pukul 2 tu, masjid dikunci sampai pukul 4 petang. Pukul 4 petang baru buka pintu masjid waktu asar. Saya kena tanya kenapa? Sebab di masjid kami ni, kalau kami buka, akan berlaku pencurian. Orang pecah tabung, orang curi tabung, orang curi barang. Ni mikrofon ni pun kalau ada pun orang curi juga. Jadi macam mana, Ustaz? Saya kata macam ni kan. Saya kata sebenarnya masjid ni milik semua. Kita kena buka. Kita kena buka. Jangan terjadi macam setengah-setengah masjid dikunci selepas waktu isyak dengan pintu-pintu gate ni sekali. Kalau tak ada orang sembahyang, tak boleh. Kan? Sebab orang boleh sembahyang di tepi-tepi itu boleh sembahyang. Saya tengok pun nampak anjur masjid ni boleh orang sembahyang. Jadi kalau kita kunci lewat sembahyang atau sembahyang isyak pun tak jadi masalah. Tapi masalahnya ada masjid dikunci pintu gate sekali kat luar. Apa yang nak ditakutkan pun saya pun tak tahu. Saya pun tak tahu. Saya pun tak ngerti tentang corong. Tak ngerti apa sebenarnya yang ditakutkan. Jadi saya kata memang kita kena buka. Tetapi kalau kita nak pastikan keselamatan masjid kita ini terjamin, kita kena ada kerjasama dengan pasukan keselamatan. Kita kena minta bantuan daripada ketua polis balai terdekat. Paling baik kita kena mohon daripada ketua polis daerah itu yang apa? Peti kalau minggu tulis polis. Bila kita dapat peti itu, maka anggota ronda akan datang ke masjid kita ini, membuat perondaan daripada semasa ke semasa, dan tarikh perondaan masa ronda itu akan dicantikkan dalam buku. Saya rasa Cik Azali pun tahu. Memang lebih tahu daripada saya, lebih tahu lagi lah. Orang partai, orang yang lapor dalam pasukan 30 tahun lebih pun, ada 30 tahun lebih lah, 36 orang lebih. Mudah-mudah sikit dia daripada saya. Masa korupsi masuk dalam pasukan saya ni pakai pampers ni, baru 2 tahun kemudian. Jadi masjid kita ni pun boleh buat benda yang sama. Walaupun tidak ada biro keselamatan, jadi biro keselamatan inilah yang akan menjalin kerjasama dengan pihak pasukan polis, untuk memastikan masjid kita ini benar-benar selamat. Kalau kata saya terlelap di belakang pun, saya terjaga, insya-Allah handphone saya ada, jam saya ada, barang saya, dompet saya ada, selamat, tidak ada gangguan. Yang ini yang kita nak sebenarnya. Dan juga kita terjemahkan dalam kehidupan kita di masyarakat, dalam masyarakat kita di luar. Kita jalin hubungan dengan pasukan keselamatan. Kita jadikan taman kita ini taman yang selamat. Kita jadikan taman kita ini memang benar-benar taman Bengkalan Jaya. Bila masuk kita ke taman Bengkalan Jaya ini, alhamdulillah, syukur, tempat yang aman. InsyaAllah, letak peta pun insyaAllah. Jadi kalau letak peta kat luar, tebu. Kawan saya letak peta ni di depan supermarket. Ya. Letak peta depan supermarket.
Bukan lama pun di supermarket tu. Kalau dia pergi ke Megaplex tu malah lama lah. Supermarket macam family store tu. Supermarket yang kecil-kecil lah. Jadi beli barang je lah. Kan je lama pun, paling lama pun 10 minit je. Pergi beli barang sikit, lepas tu balik. Beli barang, keluar nak ambil kereta, nak pergi ke kereta, kereta lain lah. Maknanya kalau kita tak bersama-sama menjaga keselamatan dalam masjid, di luar masjid, maka keamanan itu, keselamatan itu tidak wujud. Dan sepatutnya inilah yang kita jadikan sebagai satu bentuk kerjasama. Sebab Allah Ta'ala sebut wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Dan bantulah kamu pada perkara kebaikan dan takwa. Keselamatan bukan kebaikan. Kita semua kebaikan dia, kita faham kebaikan itu apa? Gotong royong, peduli kenara. Kebaikan itu tadarus Quran, sembahyang berjamaah, kuliah maghrib, tahlil. Kalau wanita kumpulan marhaban dekat, ada kumpulan marhaban juga. Dia punya bunyi marhaban pun dia lain sikit daripada lelaki. Marhaban, marhaban. Bunyi marhaban tu dia ada goyang sikit. Bunyi pun lain sikit. Kalau lelaki, dalam masjid. Setiap kita menjadi mata dan telinga kepada pasukan keselamatan. Kita memperhatikan. Kita jangan semayang habis tu lah. Apa nak jadi orang sebelah pulang. Jangan tuan. Keselamatan masjid tanggungjawab kita bersama. Coba kata ni, keselamatan masjid tanggungjawab kita bersama. Kita sama-sama jemaah. Jangan rakyat ada jaga puasa kan? Dia ada jaga puasa tu kerja dia jaga. Kita tak payah, kita tak semayang. Jangan. Kita kena jaga sama. Saya pun kalau jadi ahli jemaah masjid itu saya pun kena jaga. Kalau saya jadi bagi imam pun saya kena jaga itu. Saya kena bagi tahu sebelum semayang. Semua sumpah pun. Tuan-tuan siapa handphone untuk handphone silent pun. Pastikan barang-barang anda selamat. Saya kena cakap sebagai imam saya kena cakap dalam khutbah. Tapi lari adalah kan sekarang saya imam B. Apa imam B? Saya imam bersara. Bukan kapten bersara, imam bersara pun ada. Imam B, imam dalam praktik ni. Imam bersara. Pencen lah, 4 tahun dah pencen. Bila nak habis pencen tak tahu. Wallah alam. Semua orang memainkan peranan masing-masing. Itulah yang saya seru kepada diri saya dan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita bersama-sama bekerjasama menjaga keselamatan dalam masjid ini, supaya masjid ini jadi tempat yang benar-benar selamat untuk kita. Bila saya tengok masjid ini, saya rasa Allah seronok. Sebab tengok luas, nampak terang kata saya melihat. Tapi kalau keselamatan dalam masjid tidak terjamin 100%, macam mana kita nak rasa ketenangan itu? Macam mana kita nak jadikan zikir itu memberi ketenangan kepada hati kita? Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Sedangkan keselamatan kita itu sendiri pun kita rasa-rasa tak berapa nak terjamin. Orang nak nikah kita mesti tak ada lah. Tapi barang-barang kita, harta benda kita, kita kunci motor. Ini laku ni tuan-tuan. Habis sempat motor lembuh. Bukan kasut dia lembuh kat weh. Motor lembuh. Paknya tadi naik motor.
Balik dan ni, mana pergi motor? Lebuk dah maknya oi. Itulah sebabnya keselamatan itu perlu kerjasama semua. Jadi tuan-tuan dan puan-puan bismillahirrahmanirrahim, saya mengambil kesempatan yang ada di sini untuk menyeru pada tuan-tuan dan puan-puan dalam ceramah saya yang agak singkat ini. Sebab saya kuliah pun sebenarnya boleh menelpon kadang-kadang sampai 1 jam. Jadi 1 jam ni macam singkat lah, tak lama. Jadi kalau cantik sama macam ni 2 jam, tapi 2 jam saya kesian tuan-tuan. Ya. Sebab apa takut tuan-tuan nanti geram pandang jam dekat tak berhenti. Dekat belakang pula dia nanti berani dia buat macam ni lah. Stand up pula. Jadi saya pun tak nak sampai jadi macam tu. Lebih teruk lagi, bos-bos kata okey, ada pula sok cinta lagi berurusi. Dia bagi sok cinta pula. Ini jadi masalah. Jadi sebelum saya dapat sok cinta tu kak, sebelum akak-akak pandang saya, buka cerita mata, pakai semata, buka semata, pakai semata,